ini saya akan masak nasi goreng bujang. Sementara tunggu panaskan minyak. Bahan-bahan dia. Ini bahan-bahan dia. Bawang Holland yang telah dicincang, lada kecil, seketul cube ayam, black pepper, nasi, telur yang telah dipecahkan dalam 3 biji. Jumlah minyak panas, masukkan telur, kacang, rancup, mana tolong. Jadi betul macam ni, boleh diangkat. Masukkan minyak. Bagi dia panas sementara. Ini sudu. Okey, sekarang Ini sudu. Masuk ni. Masuk bawang. mana? Pegang ni. Masukkan bawang. Sebelah kan. Masuk. Adik lambat. Kacau. Mau ada macik ni. Masuk maki ayam. Garam sikit ya. Kita dah masuk ke ayam tadi. Masuk aji. Masukkan nasi. semua kan? Nanti kan? Semua bahan tercampur.
rasa. Okey, dah siap nasi goreng bujang kita. Okey, siapa-siapa ingin cubalah nasi goreng ni. Simple, malam-malam kan rasa lapar. Dia tak banyak masuk ni, maknanya telur. Ada telur, piuk ayam, ada kecil, black pepper. Itu je. Tambah lagi garam kalau nak masak ni. Okey, ini cara masakan saya pada hari ini. Kalau kita ingin cubalah ya. Kita kongsi-kongsi masakan nasi goreng senang. Okey, ini dia tadi nasi goreng yang saya masak tadi. Nasi goreng bujang. Simple je. Okey, itu saja untuk hari ini. Kalau siapa ingin cuba masakan saya ni, bolehlah cuba dan subscribe saya punya saya punya channel dan kongsi tekan lonceng sekali. Okey, bye.